Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan, warga Smart Saham Alumni, follower kita dan juga uh, likers dan juga penyokong Smart Saham Academy sekalian. Apa khabar semua tuan-tuan dan puan-puan? Saya Muhammad Faiz bin Abdul Jalil selaku moderator dan juga host anda untuk webinar yang pertama buat julung kalinya kami daripada Smart Saham Academy melancarkan satu orang kata perkongsian percuma secara maya untuk tuan-tuan dan puan-puan, baik peserta maupun bukan peserta, yang mana kita namakan webinar kita sepanjang sepanjang tempoh yang kita akan go through sama-sama ni, iaitu Daily Bursa Saham, Daily Smart Saham Bursa Chit Chat. Okey, apakah orang kata objektif ataupun the reason behind kenapa daripada saya mewakili tim Smart Saham melancarkan webinar ini adalah salah satunya adalah untuk orang kata tanda terima kasih dan penghargaan kepada semua para alumni dan juga follower-follower di smartsaham.com page terutamanya, yang banyak membantu kami dari segi memberi kepercayaan dan sokongan dan juga tidak bosan untuk memberi komen dan like dan share di social media. Dan yang keduanya pula, kita ingin memeriahkan dan meramaikan lagi orang-orang yang belum lagi mengenali Smart Saham Academy itu sendiri. Jadi mungkin ada setengah kita yang mungkin orang kata tak kenal dan belum ada jodoh lagi untuk menyertai program-program kita, kerana tuan-tuan dan puan-puan, so far memang modul yang kita formulatekan ataupun kita susunkan ni sangat-sangat mahal, dan para speaker kita juga adalah mereka yang sangat-sangat high orang kata certified dan juga berkaliber untuk berkongsi berkenaan pasaran modal saham ni sendiri. Dan kebanyakan program kita bermula dengan Smart Saham Asas dan juga alumni e-book Smart Saham 101 ni adalah peserta-peserta yang telah subscribe ataupun menyertai secara berbayar ataupun mungkin pernah mendapat apa-apa offer. Jadi buat julung kalinya pada Oktober ni, kita ingin memberi info-info dan juga nilai tambah daripada Smart Saham Academy secara percuma, dan memberi orang kata peningkatan dari segi kesedaran dan juga meningkatkan lagi rakyat Malaysia khususnya untuk menyertai pasaran modal saham Bursa Malaysia. Okey, insya-Allah. Untuk topik kita pada malam ini iaitu FA versus TA. Tuan-tuan dan puan, apa itu FA? Apa itu TA? FA itu kalau mungkin para penonton yang di rumah lebih pakar daripada saya, kalau dah dengar info-info yang saya kongsi pada malam ini, jadikanlah sebagai ulangan. Kalau yang belum mengetahui info-info ataupun maklumat yang kita kongsi pada malam ini, kami berbesar hati untuk menjadi orang yang pertama untuk berkongsi kepada tuan-tuan dan puan. Jadi berbalik kepada topik kita pada malam ini, FA versus TA. FA semua serba maklum, iaitu Fundamental Analysis versus TA, Technical Analysis. Okey, apakah itu FA, apakah itu TA? Kita akan huraikan dan kita akan kupaskan satu persatu secara orang kata mungkin secara surface, dan kita akan cuba menggunakan perkataan dan bahasa yang mudah difahami untuk orang-orang yang terutamanya pertama kali untuk menyertai dunia saham ini sendiri. Okey, saya hanya sekadar moderator dan MC saja, walaupun saya juga seorang penasihat kewangan berlesen. Akan tetapi malam ini saya bawakan daripada tim Smart Saham. Kita import khas daripada Kedah, Pahang, seorang certified financial planner, certified cash RDF trainer, dan juga dinobatkan sebagai Bursa Marketplace Guru. Tidak sahaja Bursa Marketplace Guru, tetapi the youngest Bursa Marketplace Guru, iaitu
Tuan Muhammad Faiz bin Abdul Wahab ataupun lebih dikenali sebagai Faiz Wahab. Mungkin ada follower-follower beliau di Twitter terutamanya. Kalau tuan-tuan dan puan, untuk makluman tuan-tuan dan puan, Tuan Faiz Wahab ni pernah didapatkan antara tweet famous dalam bidang kewangan dan saham ni lah. Follower beliau hampir 50 ke 40 ke 50k tak silap saya. Okey. Jadi kita nak tengok sekarang ni so far dah ada berapa view dah tuan-tuan dan puan. Boleh saya tengok tak? Ada berapa view dah so far? Komen, boleh komen di bahagian komen. Sementara kita menunggu rakan-rakan kita yang lain, InsyaAllah ada so far hampir 100 so far 57 orang yang dah view. Thank you very much. Lagi saya tak nampak komen, sebentar ya, saya akan tengok lagi ke bahagian komentar. Ada Tuan Fazrizal daripada Sabah. Thank you Tuan Fazrizal Izam daripada Sabah. Hopefully Tuan dalam keadaan yang sihat ya, dengan kata COVID case meningkat di sana. Boleh bagi komen sedikit, so far saya punya suara ataupun audio clear ke tuan-tuan dan puan? Tuan Afif Iza, go. Dia ada badge tu, top fan. Jangan main-main tu, top fan tu. Alright. Tuan Fadli Fikri daripada Kelantan. Thank you Tuan Fadli Fikri yang sudi bersama kita di dalam webinar pada malam ini. Tuan Izwan Abdul Rashid. Ya, thank you Tuan Abdul Izwan. Tuan Izwan daripada mana tu Tuan Izwan? Boleh tahu ke dengar dari mana? InsyaAllah tepat 8.45 kita akan mulakan dengan speaker utama kita, insyaAllah Tuan Faiz Wahab yang sudah bersedia daripada Maghrib tadi. Tuan Akmal Ghazali. Thank you Tuan Akmal Ghazali. Okey, apa-apa pun dalam 5 minit ke 10 minit pertama ni saya berbesar hati untuk membuat sedikit orang kata apa review dalam bahasa Melayu kita panggil ulang kaji ataupun sedikit brief apa yang terjadi pada market kita sekarang. Okey, so far selalunya apa yang saya sendiri sebagai tak adalah intraday trader tapi dah berkecimpung dalam dunia saham ni dan juga antara coach trainer Smart Saham Academy sendiri, saya suka sekali untuk melihat KLCI kita. Okey, dan saya selalunya akan gunakan platform TradingView. Mungkin tuan-tuan dan puan sendiri mempunyai platform yang masing-masing. Okey, kita sangat-sangat welcome kan, ataupun tak ada masalah menggunakan platform masing-masing. Jadi kalau kita tengok sekarang ni ya, KLCI tutup hari ini pada mata berapa ni? 1421. Okey. Mana kata hari ni merah tuan-tuan dan puan, open tinggi, close rendah. Dia open lebih kurang 1443 mata tadi dan tutup pada mata 1419. Agak tinggi juga tu kemerosotan yang berlaku. Dan kalau kita tengok pula di counter-counter pasaran yang paling aktif, kita ada Kenger. Okey, Kenger volume sebanyak 2.525 juta sangat banyak tu. Dan perubahan sebanyak 0.045. Itu antara yang aktif. Diikuti dengan G-Packet, Prelexus Warren, Patson, Baipuri, Bintai. Bintai tuan-tuan dan puan, counter yang sangat hot sekarang ni. Di mana counter ini
antara rumours ni lah, malah ada orang kata fakta yang mengatakan kaunter Bintai ni mendapat kontrak ataupun lesen untuk mengeluarkan vaksin COVID-19 kalau ada nanti. Jadi sangat famous sekarang ni. Relaxers, Victory Warren, PCCS Warren dan juga AEM. Kalau makluman tuan-tuan dan puan yang ada kurungan S tu adalah yang syariah compliance counter. Okey. Seterusnya kita boleh lihat di bahagian top gainers. Okey, top gainers kita. Sebentar ya, saya akan buka top gainers. Alright. Top gainers. Okey, kita ada Dutch Lady. Okey. Diikuti dengan Relaxers, HEIM, Supermax, Relaxers Warren, K-Power. Wow, K-Power. Supermax, UWC, KESM dan juga Timecom. Okey, top gainer ni mana kata perubahan harga dia antara yang tertinggi lah pada hari ini. Yang mana Dutch Lady kalau kita tengok 0.4 sen untuk kaunter yang berharga RM38, ia adalah pergerakan harga yang tinggi ya. Dan kalau kita tengok pula kaunter-kaunter yang top loser ataupun yang paling rugi hari ini, kita ada apa? Kita ada Nestle, Petronas Dagang, FNN, HLFG, Petronas Can, PBB, syarikat gula ni Tenaga, Petgas dan Public Bank. Kalau kita perasan tuan-tuan apa yang saya perasan, kaunter-kaunter yang top loser hari ini adalah antara kaunter-kaunter blue chip kita. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, blue chip ataupun kaunter-kaunter yang menjadi constituents dalam KLCI ini adalah 30 syarikat terbesar di Malaysia. Yang paling tinggi Maybank kan, diikuti dengan beberapa bank. Kebanyakan bank-bank ni memang antara top 30 constituents kita. Akan tetapi kaunter-kaunter satu kaunter yang unik which is Petronas tu sendiri terdiri daripada 3 sendiri kaunter beliau daripada anak syarikat beliau Petronas Holding tu yang antara ahli KLCI sendiri. Dan kalau kita tengok Petgas dan juga Petcam, dua-dua je antara top loser pada hari ini. Jadi berkesinambungan dengan catatan KLCI kita tadi, kita lihat jatuh agak tinggi daripada 14437 dan kepada 14217. Alright. Kalau mengikut sektor pula bagaimana? Mari kita lihat. Tak ada. Okey, saya akan baca daripada skrin saya sendiri. Kalau kita tengok dekat sini, sektor-sektor kalau tuan-tuan dan puan-puan, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, kita ada 13 sektor di Malaysia ini sendiri. Kita ada Bursa Index Construction, kita ada Consumer Product and Services, kita ada Energy, kita ada Financial Services, kita ada Healthcare, kita ada Industrial Product, kita ada Plantation, kita ada Property, kita ada REIT, kita ada Technology, kita ada Telecommunication and Media, kita ada Transportation and Logistics dan juga Utilities. Dan nampaknya hanya 3 sektor yang positif sahaja hari ini, which is Energy, Technology dan Healthcare. Jadi teknologi positif, saya rasa antara counter favorite saya lah. Yang hari ini positif hampir 6%. Inari Amatron. Okey. Jadi sekarang ni kalau kita tengok so far dah ada 70 live lah. So far alhamdulillah, thank you kepada semua viewer-viewer kita. 71, kalau nak komen tak ada masalah, saya berbesar hati untuk menjawab satu persatu komentar daripada tuan-tuan dan puan-puan. Okey, sekarang pun dah menunjukkan pukul 8.48 dan saya kira 70 antara viewer yang sangat optimum lah untuk hari pertama kita ni. Agak ad hoc akan tetapi thank you again for your loyal support and your continuous trust to us. Okey, Tuan Faiz Wahab, adakah anda sudah bersedia? Ya, saya dah sedia. Thank you Tuan Faiz Wahab. Daripada petang tadi dah bersama saya di konti kita hari ini, which is di KL.
pusat center KL kita ni, PSI office. Tuan-tuan dan puan-puan, saya berbesar hati sekali untuk memperkenalkan speaker kita pada malam ini, Tuan Faiz Wahab. Okey, Tuan Faiz Wahab merupakan financial planner daripada salah satu financial firm di Malaysia, which is Philip West Planner, dan merupakan penasihat sepenuh masa di The Sophisticated Investor Group. Okey, beliau mempunyai lesen daripada Bank Negara, iaitu lesen FAR, Financial Advisor Representative, dan juga daripada Security Commission, which is FPR CMSRL, Capital Market Service Representative License. Okay? Jadi kedua-dua lesen ini melayakkan beliau untuk memberi pandangan, malah input dan nasihat ataupun konsultasi dalam pasaran modal itu sendiri. Okay? Dan beliau merupakan affiliate Syariah FP dan iaitu Syariah Registered Financial Planner, dan merupakan our beloved Bursa Marketplace Guru. Okey, itu sedikit sebanyak tentang Faiz Wahab. Jadi Tuan Faiz Wahab akan berkongsikan hot topic secara brief, apakah itu FA versus TA, Fundamental Analysis versus Technical Analysis, dan juga katanya beliau akan berkongsi sedikit insights, apakah potensi-potensi counter. Ini pertanyaan-pertanyaan hot dan cepumas daripada orang awam khususnya. Apakah counter yang mempunyai potensi tinggi untuk mendapat keuntungan pada masa hadapan malam, mungkin pada esok hari, insyaAllah. Tuan Faiz Wahab, tepat 8:50 dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya menyerahkan webinar pada anda. Dipersilakan. Okey, baik. Terima kasih kepada sahabat saya, rakan saya, yang sentiasa setia bersama dengan kita di smartsaham.com. Okey, sahabat saya Tuan Faiz Jalil, yang saya hormati dan saya kasihi, kita punya viewers yang ada bersama dengan kita malam ni. Okey, thank you for your support. Okey, insya-Allah pada malam ini saya akan berkongsikan beberapa benda, berkaitan dengan kita punya market lah. Okay, especially in kita punya local market. Okay, tapi kalau tuan-tuan dan puan boleh tengok kita punya live yang dekat atas ni, bahagian atas ni adalah live live market dekat US. Okay, is the global market. Okay, so it's very interesting. Okay, it's very interesting that we are looking at Dow Jones, Nasdaq dengan S&P 500. Okay, sekarang ni tengah merah. Okay, so even though Trump melakukan sesuatu yang orang kata macam mana Trump is trying his best lah, trying his best untuk push the market higher because election is going near soon, okay, very near, lebih kurang November nanti. Okay, so itu antara benda yang Trump cuba buat. Okay, in fact, yes, sekarang ni dia dijangkiti dengan virus COVID-19. Ada yang happy, saya tengok banyak yang happy, especially dekat Twitter tu. Okay, ramai gila yang like tweet Mr. Trump yang dikena COVID tu kan, ramai gila yang like. Okay, so I don't know about y'all, orang-orang lain, tapi me personally I like Mr. Trump lah. Okay, because what he's doing, okay, all the sepanjang pemerintahan dia berjaya menolak market US pergi lebih jauh. Okay, tetapi seperti yang kita tahu, market kalau dah naik tu, dia macam mana pun dia perlu melakukan pembetulan pasaran tu. Jadi kuat macam mana pun Trump, okay, dia tak boleh nak lawan market punya demand. Okay, especially masa bulan 3 hari tu kita tengok, okay, memang market berlaku correction. Okay, kemudian dia melakukan recovery, quite good recovery. Okay, pada masa yang terdekat ini. Okay, kita tak mengharapkan recovery yang begitu cepat, tetapi maybe, okay, because of the election. Okay, so itu antara penyumbang ataupun pendasar kenapa mereka perlu membawa market itu ke arah yang sepatutnya. Okay, because ini antara statistik yang dikongsikan, kalaulah market is doing very good, okay, the chances untuk being re-elected tu is very high. Okay, so itulah kenapa Trump terdesak untuk
untuk menolak market ke arah yang lebih bagus kerana dia perlu untuk menang dalam election yang kali ini. Okay, because seperti macam kita tahu Trump terpalit dengan skandal yang terlalu banyak. So kalaulah dia tak boleh secure dia punya jawatan dia sebagai presiden, then segala skandal yang dia terlibat tu memang akan menghantui diri dia lah. Okay, so macam kita tengok lah sekarang, market sekarang gold pun dalam keadaan kejatuhan. Okay, so yes, on the long term perspective, okay, gold being quite robust sebelum ini. Okay, tetapi baru-baru ini gold menunjukkan satu kelemahan. Okay, satu kelemahan dan seperti yang kita tahu, okay, in fact kita punya alumni kita punya alumni sangatlah peka ataupun sangatlah familiar dengan distribution punya pattern. Okay, so we are looking for downside, bear side of the gold market itself. Okay, so itu antara pandangan kita lah, okay, untuk gold tu sendiri. Okay, oil quite challenging juga untuk oil, especially untuk Brent. Okay, so Brent dengan WTI. Okay, so oil sekarang ni menghadapi desakan untuk ke arah yang lebih rendah. Okay, tetapi seperti yang kita tahu berlaku perubahan kepada supply disebabkan oleh ada typhoon dekat Mexican punya Gulf tu. Okay, so itu antara penyumbang lah kenapa itu antara macam lifeline lifeline. Kalau tak oil ni akan jatuh lagi. Okay, so yes, okay, we are monitoring market closely, okay, especially in this situation. Dan antara benda yang paling ramai orang tertanya-tanya, tuan dalam market macam ni macam mana nak invest kat mana kan. Itu antara persoalan-persoalan yang paling common lah saya dapat especially dekat PM saya pun ramai yang tanya. Okay, sebab moratorium dah habis. Okay, volume pun sekarang ni berapa bilion tadi 4 bilion. Okay, 4 bilion transaction volume. Okay, so tak banyak sangat. Okay, so dia tak cukup untuk push the market. Okay, so kalau kita tengok pun participants kebanyakannya adalah institutional punya trader ataupun investor. Okay, kalau kita tengok retailer punya participant sangatlah rendah. Okay, mungkin sebabkan MCO dah habis. Bukanlah MCO tu dah habis, yang PKP yang semua orang tak boleh kerja tu kan, semua orang tak boleh work from home tu. Okay, so orang dah mula bekerja balik, jadi kita nampak tak ramai orang masuk dekat market. Dan moratorium pun antara penyumbang juga kenapa market sangatlah menarik pada bulan March sampai bulan April hari itu. Okay, dibawa sampai bulan 8 dan pengakhirannya pada bulan 9 lah disebabkan oleh moratorium. Tapi sejak bulan 10 ni, Oktober, moratorium pun dah habis. Kemudian pengumuman yang terbaru ni semalam daripada kita punya Perdana Menteri. Okay, kerajaan menetapkan bahawa PKP is not dalam planning pihak kerajaan sekarang ni, which is good. Okay, kalaulah berlaku PKP lagi sekali, kita risau kita risau market kita tak boleh nak menahan PKP 2.0. Okay, MCO 2.0 memang kita tak mampu. Okay, so market kita memang akan jatuh lagi teruk. Tetapi the good news is PKP is not implemented. Okay, so alhamdulillah. Okay, tapi kita sangat risau dengan peningkatan semalam 600 kes, hari ini 400. Okay, yes, this figure is quite quite worrying tetapi bila kita tengok data tu lebih mendalam, okay, rupa-rupanya yang 400 punya figure, yang 600 punya figure ni, okay, kebanyakannya adalah dalam close compound dekat kluster penjara tu.
Okay, jadi itu yang mengurangkan kerisauan kita dalam market. Okay, so kita masih berpandangan it's still okay for us to invest in the market, okay, especially kalau you invest, okay, in investing punya mode. Okay, kalau trading punya mode, you have to be extra cautious lah. Okay, so you have to look for a very good fundamental punya company. Okay, sebab tu apa tajuk kita malam ni pun antara TA dengan FA. So ramai yang bertanya which one yang saya perlu pilih. Okay, jadi macam kita dalam pengamalan kita sebagai Wyckoff traders, pengamalan kita sebagai professional traders, kita pengamalan kita dalam smart saham punya alumni, kita tidak memilih antara FA ataupun TA. Kita menggabungkan antara FA dengan TA, okay, supaya apa? Supaya especially in this kind of market situation, okay, tuan-tuan dan puan dapat melakukan tindakan yang betul. Okay, especially dalam market yang macam ni, yes, you still can trade, okay, tetapi macam mana nak trade dekat company yang ada basis, company yang memang ada strong, solid fundamental data. Okay, bukan company yang based on rumours, tiba-tiba nak buat apa, rotan ke kan. Mana dah tahu sekarang ni tengah viral, bukan viral, tengah hot topik pasal rotan ni. Okay, jadi it's not that kind of things. Okay, kita nak benda yang have a rock solid business. Okay, in fact kita sebagai professional investor, okay, kita suka company yang memang kita boleh forecast, okay, dia punya futures ataupun dia punya upcoming, apa yang akan berlaku, especially kalau kita boleh forecast dia punya earnings. Okay, because this kind of forecast, this kind of projection, okay, kalaulah kita boleh predict, kalau kita boleh forecast dengan closely to the performance, okay, so itulah yang kita lagi suka, okay, berbanding dengan company yang kita tak tahu, okay, boleh dapat ataupun tak boleh dapat that kind of earning forecast. Okay, so tolong berhati-hati kalau nak trade. Okay, especially kalau you nak trade dekat company yang tak ada strong fundamental data, you have to put your position, cut loss tu kena tight. Okay, cut loss tu kena tight, dan lagi satu, okay, you kena make sure trading plan tu memang cantik dan kena ikut. Kalau sampai dah cut loss, kena cut loss. Kalau dah sampai take profit, just take profit. Okay, tak perlu lagi nak berharap apa, just take your profit. Okay, because in this kind of market situation, okay, it's very very dangerous kalau you nak nak berharap dan sebagainya. Okay, jadi ada juga dekat luar sana yang baru nak start market, start join the market. So welcome to the market. Okay, alhamdulillah tuan-tuan dan puan masuk pada yang orang kata pada masa yang quite challenging, because kita suka pelabur-pelabur masuk pada masa yang quite challenging, so that you know, okay, the reality of the market. Okay, berbanding dengan orang yang masuk pada bulan March, bulan April, bulan Mei, okay, yes, they are good because terus boleh enjoy the profit of market, okay, dan dapat untung daripada market dan sebagainya. Tetapi kita takut orang yang mula terjebak dengan saham ni pada bulan March sampai bulan Mei tu, okay, mereka terlalu overconfident. Okay, overconfident can kill you in the market. Okay, kemudian dia rasa aku boleh buat ni, okay, tapi dia tak tahu reality market macam mana. Sedangkan pada bulan 3 sampai bulan 5 hari tu, this is quite fundamental data. Okay, so bulan 3 sampai bulan 5 tu adalah disebabkan oleh ada booster. Okay, ada moratorium, orang tak boleh pergi kerja, orang boleh trade kat rumah, okay, sambil buat kerja tepi ni, okay, dekat tepi ni boleh tengok market, kan. Sekarang ni dah kena masuk, dah tak work from home, kena lah masuk office, ada bos kat belakang. Bila ada bos kat belakang, takkan nak trade lah, kan, nanti kantoi pula, okay. So itu antara penyebab, okay, penyebab kenapa market tu sangatlah menarik, sangat cantik pada bulan 3 sampai bulan 5 hari tu. Okay, sebab moratorium, sebab MCO, orang tak boleh pergi kerja, okay, orang duduk kat rumah,
dan orang ada banyak masa untuk monitor market. Okay, so orang-orang yang macam ni kita risau mereka berada dalam satu khayangan ataupun satu alam maya, okay, disebabkan market sangat bagus masa tu. Okay, jadi orang yang mula masuk pada masa sekarang, sebab ada orang cakap, tuan, kalau lah market tengah jatuh, especially kita tengok KSCI kita, kalau kita tengok KSCI kita, KSCI kita, yang ini adalah kita punya market punya aktiviti hari ini. Kemudian kalau kita tengok kita punya indices ataupun indeks kita, kebanyakan indeksnya jatuh. Even kita punya KLCI pun jatuh, KLCI kita jatuh hari ini. Memang quite strong punya jatuh lah hari ni, quite genuine punya jatuh, bukan calang-calang punya jatuh. So bila tuan-tuan dan perempuan masuk ada keadaan sekarang ataupun dalam keadaan market yang sekarang ini, yes, market jatuh, tetapi tuan-tuan dan perempuan jangan risau. Dalam market yang tengah jatuh ataupun kejatuhan market ni, dia memberikan peluang kepada kita dan memberikan satu window of opportunity untuk kita beli syarikat yang bagus pada harga yang murah. Sebab ini adalah masalah kebanyakan trader, kebanyakan investor dekat luar sana. Let's say kita pergi shopping mall. Kita pergi shopping mall. Saya suka kegunaan analogi ni. Let's say kita pergi dekat shopping mall, kita tengok baju biasanya harga dalam 200, 300. Let's say kita ambil 200. So, katakanlah satu helai baju harga 200. So, harga 200 kita tak rasa excited untuk beli. Betul tak? 200, alah 200 macam normal price. So, harga 200 kita pun macam tak apa, let luar nanti beli kan. Tapi cuba bayangkan tiba-tiba that supermarket supermarket ke kedai tu ke outlet tu ke, dia tiba-tiba buat diskaun, jadi daripada RM200 tinggal RM150. So dia orang bagi diskaun kita, yes, kita ni diskaun RM50, diskaun RM50. Jadi apa yang kita buat, kita secara tidak langsung secara tidak sedar ni ataupun sedar, ada setengah orang tu macam dah siap kalkulatif, saya sedar ni, sedangkan secara kita tak sedar adalah kita nak beli benda tu kerana apa? Kerana dia dah murah. So itulah penyumbang ataupun catalyst untuk kita membeli. Sebab apa? Sebab ada diskaun. Tapi cuba bayangkan, daripada 150 dia diskaun jauh lagi banyak lagi, daripada 200, 25% diskaun jadi 150. Kemudian dia diskaun further, 50%. So 50% dah jadi tinggal 100 saja. Jadi kalaulah baju yang biasanya kita beli harga 200, tiba-tiba dah jadi 100, agak-agak kita akan beli sikit ke kita akan beli banyak? So obviously, bila kita dapat that kind of discount, so kita akan membeli dengan lebih banyak. Itulah basic sekali ataupun pemahaman yang paling mudah dalam stock market ni. Macam mana kita beli baju, macam mana kita beli pakaian, macam mana kita beli kasut dan sebagainya. So kita kena bawa benda tu ke dalam stock market. Sebab bila harga jatuh, ramai orang yang dia kata, alamak, market jatuh. Waduh, tak boleh masuk market ni. Dah risau, dah takut dan sebagainya. Sedangkan, masa-masa inilah adalah masa yang paling sesuai untuk kita beli. Bukannya kita beli waktu harga dia tengah premium, masa dia dekat pucuk, dekat atas tu. So itu bukanlah satu tindakan yang bagus untuk kita invest masa tu. So please do not make that kind of mistake, especially kalau tuan-tuan dan perempuan baru nak mula masuk dalam market. So kalau kita tengok hari ni construction punya sektor, yes, jatuh. So kita pun tak berapa favor juga dengan construction punya sektor. So ini memang kita punya analisis untuk
secara fundamentalnya. Okay, so kita selalu akan buat top down approach. Kita akan tengok dulu apa sektor-sektor, okay, sama ada sektor ni bagus, sektor ni tak bagus dan sebagainya. So itulah yang kita buat kan secara fundamentalnya, dan daripada situlah kita akan pilih sektor mana yang bagus untuk kita invest. Dan kadang-kadang ada a few sektor yang kita tak berapa favor, tetapi kita boleh buat stock picking stock picking punya method. Yang ini biasa dibuat oleh institutional punya investor ataupun fund manager ataupun professional traders. Okay, kita akan buat stock picking, kita akan pilih walaupun sektor tu tak okey, tetapi ada beberapa syarikat yang mungkin dipanggil sebagai hidden gem, sebagai mutiara ataupun permata yang tersembunyi. Jadi so kita akan pergi lebih mendalam satu persatu. Don't worry, baru pukul 9 dah dulu. Ni baru intro je dulu. Tak touch on the main point lagi pun. So kalau tuan-tuan dan puan-puan ada soalan, boleh tinggalkan dekat bahagian ruangan komen kita. So kita boleh feedback lah. Nanti Tuan Faiz Jalil, rakan saya, dia akan bantu as a moderator untuk memberikan feedkan kepada saya soalan-soalan yang berkaitan tapi kalau lah tanya esok nak beli apa, yang itu minta maaf lah minta maaf. Kita sebagai profesional, kita sebagai license holder, kita adalah license person, kita tidak dibenarkan untuk memberikan sebarang buy call. Apa yang kita bincangkan hari ini adalah untuk tujuan pengetahuan sahaja. Jadi tuan-tuan dan puan-puan nak membeli, nak menjual, ataupun apa-apa tindakan tuan-tuan dan puan-puan berkaitan dengan saham yang tuan-tuan nak buat, adalah atas risiko tuan-tuan dan puan-puan sendiri. So far tak dengan kita punya session kali ni? Dah berapa kita orang kita punya viewers ni Tuan Faiz? Kita ada 101 viewers. Kita dah ada 101. Tadi 50 je kan. So sekarang ni dah ada lebih kurang 100 dah. So boleh share, boleh like kita punya Facebook, kita punya follow kita punya Instagram, follow kita punya Twitter. Even kita ada di YouTube. So InsyaAllah in future kita akan buat special project, special live session dengan kita punya YouTube tu. So make sure awal-awal lagi subscribe dekat kita punya social media supaya tuan-tuan dan puan tidak terlepas any update ataupun any live session in future. InsyaAllah kita akan buat sesi ini secara harian kan. So kita akan buat different speaker. Hari ni saya akan cover, insyaAllah nanti Tuan Siraj Fahmi, Tuan Alwi Adam, in fact Tuan Alwi Adam pun tadi siang tadi dia beliau dah buat live So itu sedikit selingan berkaitan kita punya program-program ataupun kita punya social media yang ada. Supaya kita bukan apa tuan-tuan dan puan-puan, kita nak tuan-tuan dan puan-puan follow kita punya social media supaya tuan-tuan dan puan-puan dapat market update, dapat info-info yang terkini daripada pasaran. Sebab ada ramai je dekat luar sana yang tak tahu, ada IPO baru nak launch rupanya. Tak ni IPO ni ada banyak pula IPO ni, IPO mana satu yang nak beli kan. So insyaAllah kita akan keep update, kita akan bagi insight kepada tuan-tuan dan puan. So please follow kita punya social media, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube dan sebagainya. Supaya tuan-tuan dan puan tidak terlepas update. Dan mungkin tuan-tuan dan puan terlepas peluang untuk buat duit daripada pasaran saham kita. Rugi sangatlah kalau terlepas info-info macam ni kan Tuan Faiz kan. So banyak ni info yang kita nak bagi ni. InsyaAllah kita akan keep updating kita punya followers, tuan-tuan dan puan semua. Baik. So that's about construction. Kemudian consumer products pun agak menunjukkan kelemahan. Ini disupport oleh kita punya data CPI baru ni CPI ataupun Consumer Pricing Index. So
itu menunjukkan kelemahan dalam kita punya demand. Okay? So ada beberapa sektor dalam CPI itu menunjukkan kelemahan, contributing to this lower CPI point. Okay, so itu pun antara penyebab lah kenapa kita punya consumer products tidak perform in this quarter. Okay, kemudian energy, energy ni actually energy ni dia rebound, sebabkan oil naik semalam. Disebabkan oil naik semalam. So itu antara penyebab ataupun penyumbang kenapa hari ini energy ditutup. Ditutup hijau. Macam tu. Alright, kemudian financial services. Yes, financial services. Kita tengok financial services antara sektor yang ditekan quite heavy juga. Tetapi saya akan ulas dengan lebih lanjut lagi berkaitan dengan kita punya financial services ni. Antara penyumbang kenapa kenapa financial services ni ditekan kerana moratorium sudah habis. So bila moratorium dah habis, orang risau berkaitan dengan boleh tak orang nak serve loan dan sebagainya. Jadi kita akan kupas dengan lebih lanjut berkaitan dengan financial services ni later. Kemudian healthcare. Healthcare hari ni naik. Dan daripada minggu lepas lagi healthcare ni naik. Walaupun healthcare ni quite ditekan juga sebelum ni, tetapi disebabkan oleh peningkatan yang mendadak. Tiba-tiba naik sampai beratus-ratus, 3 angka. Daripada 2 angka sebelum ni quite tolerable angka tu boleh diterima, acceptable. Kemudian sampai kepada 3 angka 100, 200, 300. Lepas tu hari Jumaat hari tu Trump pula positif COVID-19, jadi itu antara penyumbang kenapa healthcare naik pada hari Jumaat hari tu. Kemudian disambung pula dengan over the weekend punya news, peningkatan kes COVID secara mendadak sampai 400, break all time high, paling tinggi pada masa tu 400. Kemudian ditambah pula dengan kes semalam 600, semalam sampai 600. Jadi orang ini adalah sedikit sebanyak kepada technical analysis punya pemahaman tu. So antara pemahaman technical analysis adalah the history repeat itself. So pada bulan Mac hari tu, peningkatan healthcare mainly contributed by COVID cases. So bila berlaku peningkatan kes COVID, itu menyebabkan counter berkaitan dengan kesihatan ataupun healthcare meningkat pada bulan Mac hari itu. So bila kes COVID naik balik pada baru-baru ini, pada minggu ni, jadi itulah yang menyebabkan healthcare ni naik balik. So apa yang dah berlaku dulu berlaku balik pada masa sekarang sebabkan orang mempunyai nilaian ataupun pandangan yang lebih kuat semua. Itu healthcare naik ni sebab apa COVID naik. Jadi kali ni COVID naik ni, so healthcare pun akan naik sekali. Dan on the fundamental side untuk healthcare ni, kita nampak peningkatan kerana ada a few pharmaceutical companies yang secure vaksin. Kemudian ada juga gloves companies yang investor ataupun trader quite positif on the outlook because bila berlaku peningkatan kes COVID, obviously demand for glove meningkat, dan ini antara yang akan menyumbang kepada peningkatan jualan sarung tangan itu sendiri. Jadi disebabkan oleh peningkatan jualan ni, peningkatan demand from the market, so it will reflect on the financial statement of the company later. Jadi itulah yang menyebabkan berlaku peningkatan untuk sektor healthcare dari segi pandangan teknikalnya dan pandangan fundamentalnya. So untuk healthcare punya cerita ni, dia ada on the glove side dengan on the vaccine punya side.
Glove, yes, kita masih lagi okay dengan glove. Okay, dia masih lagi in uptrend. Okay, dia ada few glove companies yang dah break dia punya uptrend tu. Tetapi ada juga a few glove company yang still intact dia punya uptrend. However, we still kita being quite defensive lah berkaitan dengan glove ni. So kita tak berapa favor glove ni sebabkan dia dah orang kata dekat penghujung pula lah lagi Mr. Trump dia ada tweet mengatakan bahawa konon-kononnya penawar ni sudah dijumpai. Okay, in fact Mr. Trump hari ni berjumpa dengan dia punya penyokong-penyokongnya di US. Okay, dan mengatakan don't worry, itu ayat Donald Trump so don't worry, we already find the good drugs for this COVID-19. So dia cakap tak risau kita dah jumpa dah ubat yang bagus. Sebab apa kita di Amerika kan, so Amerika ni bagus dan cari penawar. So it's up to you. Okay, it's either you nak percaya dengan Mr. Trump ataupun tak. Okay, but kebanyakan orang percaya. In fact hari ni WHO memaklumkan signifikan ataupun tanda-tanda bahawa ubat ataupun penawar vaksin tu mungkin dijumpai dalam tempoh yang lebih singkat berbanding apa yang kita jangkakan. Jadi bila berlaku ataupun penemuan vaksin ini itu alhamdulillah kita syukur. Bersyukur kerana vaksin itu akhirnya dijumpai dan ini akan menyebabkan pengurangan dalam kes COVID itu sendiri, dan itulah antara yang akan menyebabkan kita punya glove counter akan going further down. Itu yang akan menolaklah kita punya glove untuk jatuh. So itu pandangan saya untuk glove. Kemudian untuk macam Tuan Faiz pun ada ceritakan tadi, ada counter Bintai tu dia mengumumkan bahawa dia secure that hub untuk distribute vaksin COVID ni dekat Malaysia. So itu antara penyebab lah kenapa di Bintai tu naik dengan mendadak. So PR Lexus pun antara yang mendapat serpihan daripada this healthcare money. Right. So yang lain industrial products, plantation yang quite heavy juga dekat plantation. Some analysts still bullish on the plantation, but we do not untuk plantation quite heavy sikit. So kita tak berapa nak favor dengan plantation. Property lagilah. Property sangat-sangat berat. In fact terpaksa berlaku merging. Merger between ada syarikat tu. So being confirm akan berlaku merger of equal. So ada juga yang tweet tidak favor kepada this merger M&A yang berlaku. Right. So next one adalah REITs. Quite challenging, especially in this kita panggil sebagai pandemik ini, kerana orang risau untuk datang ke mall. Terutamanya sebab kita banyak tengok kita punya REITs ni banyak exposure dia kepada retail mall. Sebab saya suka pergi mall. Especially mall yang paling dekat dengan rumah saya, especially KLCC lah. Dan baru-baru ni kan yang ada kononnya viral berlaku ada yang pesakit COVID yang positif tu. Dia pergi ke beberapa tempat, antaranya beberapa mall lah. Jadi kita nampak significant drop
in the visitors. Okay, so bilangan pengunjung yang ke mall-mall yang tersebut itu sangat turun dan dengan mendadak. Selalunya saya pergi, okay, sebab saya suka pergi mall ni, bukan saya setakat nak shopping, saya nak tengok on the demand tu macam mana. Okay, so kita buat analisis, so kita terpaksa turun ke padang. Okay, so kita tengok, okay, memang berlaku significant drop. Okay, so this numbers pengurangan bilangan pengunjung ni sangat signifikan, dan ini antara yang merisaukan kita. Okay, so ini antara yang merisaukan kita, sebab selalunya ramai orang dekat KLCC tu, tapi bila saya pergi lepas that kind of announcement, so saya tengok, lengang, memang tak ada orang langsung. Okay, yang ada pun mungkin pekerja-pekerja yang bekerja dekat situ ataupun yang berada di sekitar tu yang terpaksa singgah dekat KLCC. Okay, so mall-mall yang lain pun kita nampak memang berlaku pengurangan pengunjung, dan sekarang ni orang dah bertukar kepada satu trend yang kita panggil sebagai trend beli barang secara dalam talian. Okay, so beli barang dalam talian ni satu trend yang baru. In fact, sekarang ni orang dah boleh beli sayur, orang dah boleh beli ikan, tak perlu lagi pergi pasar, dah boleh beli online pun. Okay, so itu antara game changer. Okay, game changer. So itu kita risau sikit pasal REITs, tapi kalau tuan-tuan dan puan pegang REITs yang okey, yang tidak terlalu terdedah dengan retail punya bahagian, so insya-Allah yang itu quite defensive lah. Tapi kalau you have REITs yang duduk dalam retail yang terlalu banyak, then you might want to change your position. Okay, teknologi tak silap saya malam ni Apple akan 13 Oktober, bukan malam ni 13 ke 14? 14 waktu Malaysia lah kan. Okay, 13 waktu dekat US. Okay, so ini daripada Apple fanboy Tuan Faiz Jalil ni memang peminat tegar Kalau toreh dia punya tangan tu bukan keluar darah, keluar Apple. Okay, itulah dia punya taksubnya kepada Apple. Okay, so itu pun antara penyumbang kepada ada pengeluar ataupun supplier chain. Okay, supplier chain Apple yang all time high sekarang, all time high. Dia dah Apple. Bukan Inari Nearly nearly all time high. Sebab Tuan Faiz Jalil sangat closely apa yang berkaitan dengan Apple dia memang akan monitor sangat-sangat close. So teknologi pun ada a few teknologi counter yang being benefited from this MCO. So you can put your position, especially in this teknologi yang berkaitan dengan renewable energy. So sekarang ni berlaku peningkatan permintaan terhadap renewable energy. Mungkin it is among the theme being popular, yang dipopularkan sekarang ni, renewable energy. So kita nampak beberapa pergerakan saham-saham yang berkaitan dengan renewable energy, solar panel, solar project dan sebagainya. Ini antara counter-counter yang quite famous sekarang. Jadi tuan-tuan dan puan mungkin boleh tengok beberapa syarikat seperti contoh macam SolarBest, ataupun kita ada Malakoff. So Malakoff tu bukan teknologi tapi dia berkaitan juga dengan solar ni. So boleh buat beberapa kajian yang lebih mendalam lah berkaitan dengan this renewable energy. Alright, so next one telco sebab release news baru ni ada beberapa syarikat pengeluar ataupun penyedia telekomunikasi yang disaman oleh pihak MCMC, Suruhanjaya Security. So bila dia disaman oleh pihak Suruhanjaya Security, so itu akan impact kepada pendapatan syarikat lah.
Okay, so itu antara penyebab ataupun kenapa telco ni berlaku apa orang kata penekanan dia untuk jatuh ke bawah. Okay, so itu telco lah. Okay, so untuk telco saya tak berapa favor sangat telco. Okay, maybe ada orang suka dengan telco ni, tapi saya personally saya tak berapa lah dengan a few telco. Tapi kita akan tengok lah sama ada 5G teknologi akan datang ke Malaysia. Tetapi baru ni keluar satu statement, it's not that going to that kind of direction lah tetapi nak keluarkan this 5G teknologi dan sebagainya, I think teknologi punya sektor akan dapat dulu. In fact of the telco punya sektor yang akan dapat. So any company yang boleh providekan teknologi 5G dan sebagainya, yang ini mungkin akan mendapat benefit lah. So you boleh juga tengok dekat company-company yang boleh menawarkan 5G punya perkhidmatan. So dia boleh install, dia boleh buat dan sebagainya. Okay, dan kita ada juga syarikat yang nak buat private placement nak buat private placement kerana apa? Kerana dia nak install new satellite benda tu. Okay, so dia ada nak buat private placement untuk install dia punya devices. So mungkin antara syarikat yang menarik jugalah. Okay, so please check your newsfeed. Okay, dan kalau lah tuan-tuan pening saya buat banyak sangat ni kan, kat mana nak tengok ni kan, aduh kat mana ni. Okay, you follow je kita punya social media. Okay, follow social media, so kita akan feedkan tuan-tuan dan perempuan dengan maklumat-maklumat yang terkini, yang penting sebab kalau lah tuan-tuan dan perempuan, sebab orang kata sekarang ni emas tu bernilai tau, tapi ada benda yang lebih bernilai daripada emas sekarang ni. Okay, knowledge is the orang kata the most precious commodity. Okay, so sekarang ni dengan ilmu, dengan pengetahuan, dengan maklumat yang paling cepat kita boleh dapat tu, lebih valuable. Let's say lah kita dapat maklumat tu sekarang, kemudian rakan kita dapat mungkin 10 minit kemudian, mungkin sejam kemudian, maklumat yang kita dapat tu kita dah boleh put our position. Berbanding dengan orang yang later daripada kita, mungkinlah mereka ini yang akan orang kata FOMO dan sebagainya. Jadi mereka ni dah ketinggalan. Jadi sangat penting tuan-tuan dan puan ikuti kita punya social media untuk dapatkan kita punya maklumat-maklumat ataupun insight yang terkini. InsyaAllah insyaAllah apa yang stay sampai penghujung. Kita habis pukul berapa tu Pak Is? 10. Pukul 10 So siapa yang habis sampai penghujung, saya akan kongsikan kalau bukan 5, 10. Kalau bukan 5, 10, syarikat-syarikat yang menarik untuk tuan-tuan dan perempuan laburkan. So stay sampai hujung. InsyaAllah saya akan ke sana. Alright. So transportation dengan logistik tak berapa menarik lah untuk saya. So sekarang kita tengok Dow Jones, Nasdaq dengan S&P 500 sekarang ni dah menunjukkan kenaikan. So gold dengan oil still jatuh. Live data tu. So ini antara benda yang menarik So siapa yang monitor global market, so kita nak tengok lah sama ada this global market akan end ataupun habis dengan bull ataupun bear. So itu akan menentukan pasaran kita pada hari esok. So lagi sekali, make sure you follow kita punya social media supaya you dapat this insight. Then you can make a very good decision in your position. I mean in your investment. Right. So seterusnya, seterusnya kita akan pergi kepada satu sektor. Satu sektor yang saya sangat suka. Kalau kita tengokkan dekat sini,
Yes, memang hari ini berlaku sedikit penekanan kepada sektor ini yang kita panggil sebagai sektor keuangan. Okey, sektor keuangan menghadapi satu penekanan yang agak drastik dan kritikal juga. Okey, tetapi dalam sektor keuangan ni ada banyak pembahagian dia. Okey, walaupun dalam sektor keuangan ini ada banyak subsektor dalam tu, tetapi saya suka fokus kepada satu sektor ataupun subsektor dalam sektor keuangan ini, okey, adalah sektor banking. Okey, banking is very very attractive. Okey, kalau lah tuan-tuan dan puan-puan, sebab saya nak menjawab soalan tuan-tuan dan puan-puan soalan nak invest kat mana, okey, counter apa nak invest, okey, apa strategi dia dan sebagainya. So saya favor, okey, untuk ni untuk invest punya position bukan you masuk hari ni nak keluar esok ataupun you very short term trade. No, okey, ini adalah untuk invest. Okey, because untuk invest kita akan meletakkan duit kita dalam company yang kita panggil sebagai undervalued punya company. Okey, so kalau lah tuan-tuan dan puan-puan memang ada ikut kita punya social media, baru-baru ni kita ada update kepada tuan-tuan dan puan-puan dalam kita punya social media, iaitu company banking, okey, dia punya price to book ratio dengan PE ratio dia. Okey, kebanyakan company yang kita tengok dalam banking punya sektor, okey, berada lebih kurang 7 ke 8 dia punya PE ratio dia. Okay, which is the average for this banking sector, okay, currently at 10. Okay, currently at 10. So anything below than 10 considered as undervalued. Okay, so the industry punya PE is about 10. Okay, so anything below than 10 is undervalued punya position. Okay, so itu adalah satu peluang, okay, satu peluang keemasan, okay, untuk tuan-tuan dan perempuan melabur dalam kita punya banking punya sektor. Okay, jadi kalau tuan-tuan dan perempuan berminat untuk melabur, okay, untuk meletakkan duit tuan-tuan dan perempuan dalam kedudukan ataupun dalam keadaan pelaburan, okay, so banking sector is something that you want to add into your position. Okay, sebab kalaulah kita tidak meletakkan, okay, this banking sector, then you will be the one yang losing lah. Okay, so itu adalah sangat menarik sebab banking sector ni jarang dapat keadaan yang kita panggil sebagai undervalue. Okay, selalunya kita nampak diorang ni berada dalam keadaan yang overvalue. So bila berlaku apa yang kita panggil sebagai kejatuhan, okay, kejatuhan harga ataupun weakness in the price of this banking punya sector, then okay, I think okay, ini antara pandangan peribadi saya so itu sangatlah menarik, okay, untuk kita menceburkan diri, okay, dalam sektor-sektor ini, okay, kerana yes, okay, dia kata macam mana benda jangan jadi, nak jadi tu susah. Okay, bila nak jadi tu susah, okay, so dia sangatlah menarik minat saya so sebagai pelabur, okay, pelabur jangka masa panjang, okay, sektor ini antara sektor yang menepati cita rasa saya sebagai seorang pelabur. Sebab bila kita cakap pasal pelaburan pelaburan is all about kita nak tengok sama ada saham tu undervalue ataupun overvalue. Okay, so bila berlaku saham itu undervalue,
Okay, so kita sangat-sangat berminat untuk take into position. Okay, dan benda ini bukanlah sekadar saya seorang yang memantau benda ini, tetapi fund manager, okay, big fund yang ada dekat luar sana, okay, pun sedang memerhatikan sektor ini sangat-sangat closely. So yes, okay, banking adalah antara benda yang bagi saya sangat tertarik. Okay, saya sangat tertarik. I'm biased to this sector. Okay, dan I'm willing to put my position into this sector. Okay, kalau kita tengok banking sector yang baru-baru ini dalam kita banking sector, so banyak yang kita dapat kenal pasti. Okay, dapat kenal pasti. Saya try buka kita punya ni. Tak ada. Okay, alright. So banyak yang kita dapat kenal pasti yang berada dalam undervalue. So bila undervalue, macam saya bawakan awal tadi, okay, berkaitan dengan baju. Baju, kalau baju tu biasanya harga dia 200, tiba-tiba jadi 150, obviously lah kita nak beli. Okay, tapi kalau lah baju tu, okay, baju tu biasanya harga dia 500 200. Puzzle apa? Oh, puzzle yang banyak-banyak tu ke? Okay, yang banyak-banyak tu adalah, kejap lagi saya ulaskan. Iaitu adalah hot pick ataupun saham yang aktif pada hari ini. Okay, so itu adalah saham yang famous pada hari ini. Okay. Alright. Ini yang warna hijau yang warna hijau merah ni. Okay, itu adalah based on apa yang kita panggil sebagai transaction pada hari ni. Okay, saham yang most aktif. Okay, so dia ada hijau merah ni. Okay, so berapa besar dia punya kotak tu akan berapa aktif dia pada hari itu. Macam tu. Okay, tak apa. Yes, yang ini slide saya. Yang ini baru jumpa saya punya slide. Okay, so tadi tu, okay, yang tadi tu semua itu adalah preview dia. Okay, so ini adalah apa yang kita nak ceritakan pada hari ini. Okay, so untuk banking sector okay, kalau kita tengok PE ratio bagi 5 syarikat ni, okay, Allianz, Affin, M-Bank, BIMB, CIMB, okay, yang ini kebanyakannya berada di bawah 10. Okay, satu je CIMB je berada pada 11 11 dia punya PE ratio dia. Yang ini data kita ambil lebih kurang minggu lepas. Okay, so ini quite outdated sikit dalam seminggu, tapi it's still good. Okay, it's still good to use. Okay, dan yang kita menarik kat sini even though okay, PE dia satu PE dia sangat murah. Okay, PE dia sangat atraktif. Kemudian dividen yang ditawar pun tidak kurang menariknya. Okay, ada yang antara 8, okay, ada yang 7 dekat sini. In fact saya monitor hari ini. Okay, hari ini ada yang sampai 9% dia punya dividend yield. Okay, so ada yang sampai 9%, tapi tuan-tuan dan puan kena buat kajian sendiri. Sebab yang data yang saya bagi ni adalah yang minggu lepas, based on minggu lepas punya price. Yang minggu ini kita belum keluarkan, okay, untuk di sektor. Okay, tapi insyaAllah kalau tuan-tuan dan puan keep following kita punya social media, insyaAllah kita akan keep update lah. Okay, keep update dengan kita punya infografik dan sebagainya. Okay, alright. So ini 5 pilihan yang tuan-tuan dan puan boleh buat.
Okay, tapi ini yang outdated. Saya belum lagi. Okay, pergi ke arah yang memang macam, uish, menarik tu kan. So relax tu. Okay, jangan apa, jangan gelojoh lagi. Okay, so ada juga orang kata, tuan, kenapa pilih banking sector? Okay, kebanyakannya adalah tak patuh syariah. Ya, betul. Okay, kebanyakan banking sector tidak patuh syariah. Tetapi ada dalam banking sector ni ada yang patuh syariah. Jadi kalau tuan-tuan dan perempuan adalah pelabur yang patuh syariah, jadi pilihlah yang patuh syariah. Kalau tuan-tuan dan perempuan non-Muslim, then you are open to choose any bank that you want to choose, that you want to invest in, because obviously lah you tak concern pun pasal dia punya kepatuhan syariah ataupun tak. Tetapi saya as a Muslim, saya sangat galakkan tuan-tuan dan perempuan, yang Muslim untuk amalkan, ataupun pilih saham yang patuh syariah sahaja. Yang tak patuh syariah tu tinggalkan. Walaupun nampak atraktif, ni sedap ni 9% ni kan, dividen ni kan, but dia tak patuh syariah, so kita tinggalkan je lah. Tapi kalau lah tuan-tuan dan perempuan non-Muslim, then you are good to go. Ada juga raise concern, ada orang kata, tuan, ni moratorium dah habis. So bila moratorium dah habis, mampu ke orang untuk membayar hutang-hutang mereka? Sebab kita tahu kes COVID masih belum selesai, business being impacted, ada orang yang kehilangan kerja, ada orang yang dipotong gaji. Ya, betul. Sebab itulah bila tuan-tuan dan perempuan buat analisis berkaitan dengan banking sector ni, kita sekarang ni kita closely monitor non-performing loan punya rate. Kita closely monitor. We might be change our outlook for this banking sector. Tetapi kalaulah ada perubahan kepada dia punya fundamental data. So for NPL we are monitoring closely. We are monitoring OPR rate closely juga, dan banyak lagi data-data lain. So saya bagi some orang kata cheat sheet lah kepada tuan-tuan dan perempuan. You might be want to monitor this data. So benda ni boleh dapat secara publicly pun. Don't worry, you boleh search. So data-data ini sangatlah penting. Dan lagi satu, even kalaulah NPL spike, berlaku spike pada NPL, yes, we gonna change our outlook for this banking sector. Tetapi tuan-tuan dan perempuan might want to do stock picking, because some of the banks are very, very choosy in terms of selecting who's being their customer. So maybe ada bank yang ada polisi yang sangat-sangat strict. Orang yang memenuhi kriteria yang tertentu sahaja yang layak untuk ambil loan ataupun pinjaman ataupun pembiayaan dengan mereka. Dan baru ini pun saya ni sangat suka shopping bank. Shop around, pergi bank, berjumpa dengan banker dan sebagainya. Dan sekarang ni, because as kita menganalisa pasaran, kita sebagai pelabur, kita menganalisa pasaran. So kita pun concern, kita pun risau juga, boleh ke banking sector ni sustain dalam keadaan ekonomi yang macam ni dan sebagainya. Maybe berlaku Lehman Brothers punya ni kan. So macam, alamak, macam mana Lehman Brothers pun collapse. So saya nak mengurungkaikan persoalan-persoalan ni. So first thing adalah, sekarang ni kebanyakan bank dia dah tak simply bagi pinjaman dekat tuan-tuan dan perempuan. Tak percaya, pergi try. Kalau dia approve pun maybe 80 to 85%. Dia tak simply bagi loan dekat anyone right now. Dan kalau lepas pun, maybe you tak dapat full financing, maybe you dapat partially sahaja. So bila saya nampak perubahan polisi di pihak bank, ini menunjukkan yes, they are aware of the risk punya risk. So
bank dah buat risk management, risk mitigation. Okay, so itu antara benda yang yang kita sukalah sebagai pelabur. Okay, yang ini saya pergi kepada a few bank saya pergi kepada a few bank. Tuan-tuan dan perempuan might want to do this, so okay, buat juga. Okay, boleh pergilah ke bank yang tuan-tuan dan perempuan suka. Okay, jadi bila kita nampak bank dah buat macam tu, yes, kita kurang sikit kerisauan. Kemudian orang cakap pasal Lehman Brothers, pasal subprime crisis because apa yang jadi dekat Lehman Brothers, okay, ataupun financial institutions yang dekat US tu, mostly okay, 2008 2009 punya situation disebabkan oleh subprime crisis. Okay, so mainly contributed by real estate. Okay, mainly contributed by real estate. Dan ini antara orang kata quite solid juga solid argument. Orang kata macam ni. Okay. Sekarang ni sektor property dekat Malaysia ni berlaku overhang yang terlalu tinggi. Kemudian berlaku kerisauan sama ada property ni boleh pergi lagi ke, okay, ataupun akan berlaku collapse ataupun bubble burst for this property. Okay, so itu satu benda yang menarik untuk dibincangkan. Okay, tetapi macam saya cakap tadi, okay, walaupun some of the bank might be hurt if the property bubble burst. Okay, so sini saya beritahu siap-siap. If that kind of things happen, kita minta doa tak jadi. Okay, tapi benda tu boleh jadi. Okay, so kalaulah benda tu jadi, okay, some of the banks dia punya peminjam dia, okay, bukan calang-calang, bukan kalang-kalang orang kata. Okay, so these kind of people, they are highly can survive in that kind of situation. Okay, dia orang tak ada pay cut, mungkin kalau ada pay cut pun dia still secure their jobs. Okay, so dia punya main gaji pokok dia tak usik. Okay, mungkin dia just dipotong bahagian allowance dan sebagainya. Okay, so this kind of peminjam, okay, sangat-sangat valuable dan sangat-sangat menarik. So kalau tuan-tuan dan perempuan look deep into some of the bank, okay, some of the bank they have this kind of peminjam. Okay, so bila dia kebanyakan peminjamnya dalam kategori yang macam ni, yang secure, yang orang kata yang stable, so kita suka kalau bank yang ada peminjam yang macam ni. Tapi kalau lah bank tu dia bagi pinjam just profiling pun tak cantik, asal ada business je apa semua, then you have to be worried. But kalau lah bank yang tuan-tuan dan perempuan, okay, yang pilih tu, okay, yang kita nak laburkan, they have very solid customer, okay, very solid client, then you are on the safer side. Okay, so the risk for kejatuhan bank, saya tidak menafikan benda itu boleh berlaku, tetapi saya nampak risikonya adalah kurang berbanding dengan dia punya orang kata rewardnya. Okay, so peluang berbanding dengan risiko, saya nampak peluang lagi banyak berbanding dengan risiko. Kemudian seperti yang kita tahu, okay, pengumuman oleh Perdana Menteri kita baru-baru ini tidak ada penambahan PKP. Okay, so bila tak ada PKP in near term, okay, so we don't expect moratorium to be extended. Okay, because sebelum ni ada desakan untuk tambah moratorium secara blanket. Okay, semua orang dapat moratorium, which is will affect the earnings of the banks. Okay, tapi bila kita nampak tak ada blanket moratorium, tetapi selected moratorium for selected client saja yang dapat. Okay, so yang blanket punya ni tak dapat dah. Okay, so we are seeing that this banking sector might be rebound, okay, in the next quarter. So maybe next quarter, okay, so dia akan
berlaku peningkatan lah dalam dia punya fundamentalnya daripada dia punya bukunya. So ataupun hasil quarter report dia so kita akan nampak significant change lah dekat quarter report untuk bank. So itu antara benda yang menarik minat saya untuk banking punya sektor lah. So ini adalah 5 yang pertama, kemudian 5 yang seterusnya. So kita ada beberapa bank lagi. So macam saya cakap, industri punya PE dekat 10. So anything below than 10 you can consider it as cheap. So yang kalau kita tengok kat sini adalah Hong Leong dan juga RHB. But ini bukanlah orang kata satu recommendation untuk you beli ataupun tidak tetapi ini adalah cuma insight ataupun idea untuk tuan-tuan dan puan pilih syarikat-syarikat yang menarik. Kat sini dah ada dah dividend yield yang 9.01 ini sangatlah menarik untuk melayan banking ataupun Maybank ni in fact dia adalah bank yang sangatlah terkenal dan sangatlah I can say lah Maybank quite leader of the industry lah. Because kalau kita tengok kan kebanyakan inisiatif QRP dan semua tu datang dari Maybank dan kita kata kes yang kita tak suka sebagai pelabur jaranglah berlaku dekat Maybank berbanding dengan bank-bank yang lain. Cuma yang sekarang ni kalau you all pakai Apple memang menghadapi masalah sikit lah kalau buka Maybank to you apps tu tak boleh nampak transaction tu kan. Ke dah okey lah yang Maybank to you punya apps dekat Apple dah okey lah alhamdulillah dah okey sebab saya tak guna Apple, saya tak minat Apple. So kebanyakan kawan-kawan saya dia mengadu lah kenapa pakai apps ni tak boleh dan sebagainya so alhamdulillah dah okey so itu antara bendanya lah. Right, macam saya janjikan sepanjang kita punya live session yang ini memang ada dekat kita punya social media. These two infografik memang ada dekat kita punya social media. Yang ini memang tak ada dekat social media kita dan saya tak akan upload. Dan memang kita punya team tak akan upload yang ini. Yang ini special untuk siapa yang join kita punya webinar je. So siapa yang join Facebook live ni akan dapat akses kepada maklumat ni. Dan berita baiknya adalah kalaulah tuan-tuan dan puan terlepas kita punya Facebook live, tuan-tuan dan puan boleh tengok dekat kita punya YouTube. Kita akan try untuk upload dekat kita punya YouTube. So insya-Allah lah kita akan try upload kat YouTube. So kalau lah tuan-tuan rasa macam nak repeat lah kan. So kalau nak repeat boleh subscribe kita punya YouTube apa tuan Pak Jalan? Smart Saham Academy. Smart Saham Academy kita punya YouTube. Dan kita pun akan in future kita akan utilize kita punya YouTube. So boleh follow Facebook, like Facebook kita, like juga kita punya YouTube, subscribe kita punya YouTube. Supaya you tak terlepas nanti apa yang banyak lagi benda. Tuan Auli mestilah lagi banyak benda yang dia nak kongsi kan. Memang kita punya trainer memang ada banyak benda kita nak kongsi lagi. Alright. So, yang saya akan tunjukkan sebentar lagi, adalah analyst punya recommendation. Berapa analyst yang favor untuk buy any of this banking dan berapa target price yang mereka letakkan. Yang ini memang tak ada dekat public data. You have to have special access. Dan kita tolong compile untuk tuan-tuan dan puan. Yang ini adalah from analyst. Bukan daripada saya, bukan saya punya target price. Ini semua daripada analyst punya consensus. Analyst ni, ada banyak analyst. Mereka
bukanlah berpakat, dia tak berpakat dia orang ni mempunyai satu pandangan, pandangan yang tertentu berkaitan dengan a few banking punya stocks. So siapa yang nak tahu, say I. Boleh reply komen dekat bawah ni, say I. Saya akan bagikan. Kalau ramai yang nak kita akan bagi, kalau tak kita tak payah bagi kan. Kalau ramai yang nak kita akan so, tolong komen I kat situ. So kita akan release kan. Kalau cukup lebih daripada berapa kita nak, kita punya view kita berapa sekarang? 89. Oh, 89 ya. So kalau lebih separuh. Say I 20 pun okey lah 20 pun okey lah So kita akan share kan kita punya ni. Dah ada lah. Tuan Faiz dia bantu saya untuk kirakan. Cukup tak ni 20. Ramai dah. Sebabkan ramai dah. So inilah banking sector analysis, yang mana kita buat analisis kepada analis. Selalu analis ni yang analisis stock, kita analisis analis. So ini adalah bilangan analis yang mengatakan buy ataupun hold. Saya ambil buy dan hold sajalah. So current price, kemudian berapa yang kata buy, berapa yang kata hold, dan berapa TP analyst consensus. Secara ijma'nya ataupun secara bersepakatnya analyst ni. So kita ambil average untuk analyst punya target. So kita dapatkan berapa TP daripada analyst. Ini bukan TP daripada saya, TP ni adalah daripada pihak analyst yang memang certified, yang memang professional, yang memang power gila, tak dinafikan. So kita ada difference ataupun potential gain. So Afin dalam 9 cents, Allianz Bank negatif, M-Bank 42 cents, BRNB 53 cents, CIMB 43 cents, Hong Leong Bank RM1.22, Hong Leong Financial Group RM1.93, which is 14% upside. 14% upside. Kemudian kita ada juga apa ni? Saya pun kecil screen ni. Kita ada Maybank. Maybank 40 cents which is 6% gain. Public Bank about RM1.70. About 11%. Kita ada RHB. RHB 85 sen. Lebih kurang 19% upside. Kalau kita tengok kat sini, RHB about 19%. Kemudian kita ada BIMB lebih kurang 16% kat situ. M-Bank dan CIMB about 14%. Dikongsi tempat bersama Hong Leong Financial Group about 14%. Dan rakan-rakan yang lain lah. So ini adalah apa yang dikeluarkan oleh analyst. Kita just tolong compilekan, dan info ini hanyalah eksklusif untuk kita punya Facebook Live sahaja. Alright. So saya rasa saya pun dah terlebih masa sikit ni. So saya akan serahkan kembali kepada Tuan Faiz Jalil dengan kulasah daripada beliau. With that, Assalamualaikum, dan insyaAllah kita akan jumpa lagi dalam sesi live yang akan datang. Terima kasih banyak-banyak Tuan Faiz Wahab. Arigato, syukran, sheshe, nandre, gracias. To our youngest berusaha guru, Tuan Faiz Wahab, yang berkongsikan secara permukaannya berkenaan FA versus TA dan juga market outlook daripada global, daripada top hingga ke bottom, ke local market kita, dan sehingga mendalami sektor-sektor yang ada. Tuan-tuan dan puan, mungkin ada yang agak keliru. Jadi sektor ataupun indeks ini sendiri adalah terdiri daripada beberapa kaunter yang berada di dalam sektor tersebut. Itulah indeks namanya. Indeks itu campuran ataupun apa orang panggil, jumlah daripada semua kaunter-kaunter yang
ada dalam same sektor dan digabungkan dan di-averagekan. Jadi itulah pergerakan sektor tu. Sebab kita nak tengok siapakah yang lead yang sama, orang kata liga yang sama, betul? Betul. Okey. Okay. Betul. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, waktu pun sekarang dah pukul 10 malam tepat, insya-Allah. Kita dah bersama 1 jam 30 minit daripada 8.30, 9.30 hingga 10. Thank you very much tuan-tuan dan puan-puan atas kepercayaan dan sokongan anda yang tidak pernah berbagi. Lebih kurang 80 view tadi, yang paling tinggi 100 lebih. Jadi esok insya-Allah kita akan sentiasa juga bersama anda pada waktu yang sama pukul 8.30 malam, yang mana kita akan kongsikan topik kedua pada esok hari. Apa dia? Tuan-tuan nak tahu. Daripada speaker yang berbeza, kita nak tahu siapa, kita nantikan esok. Tetapi topiknya adalah, kalau kita tengok, buka kat tu, adalah sebentar ya, saya bukakan untuk anda. Ini dia. Esok kita akan kupaskan berkenaan dosa-dosa dalam saham. Kita go through secara kasar apakah analisa-analisa yang digunakan kan. Jadi kita kena belajar juga perkara-perkara yang dilarang, sebab ini yang mengelakkan kita daripada melakukan kesilapan yang sama. Ini mungkin catchy je lah kan. Ini cheat sheet saya bagi bocor 10, kata tajuknya dosa-dosa dalam saham kan. Jadi yang confirm dosa kalau anda sebagai Muslim beli counter tak pada syariah. Beli Carlsberg kan. Itu memang direct saham dosa tu. Okay? Dosa saham dunia mungkin untung, kalau rugi lagi-lagi rugi. Saham akhirat pun bertambah-tambah rugi. Tapi nanti kita akan belajar figuratively apakah itu dosa-dosa saham. Mungkin beli tanpa analisa, membeli sembrono, hanya mendengar rumors dan kabar angin. Dan akan dikupaskan oleh speaker yang kita import khas daripada Permata Selatan, Sultan Tiger. Okey, di samping itu tuan-tuan dan puan-puan, saya juga selaku wakil tim Smart Saham berbesar hati. Jika anda semua inginkan lebih ilmu dan informasi berkenaan saham ini sendiri, kami daripada tim Smart Saham sangat-sangat berbesar hati untuk menjemput anda semua. Walaupun yang mungkin alumni before ni, saya yakin dan percaya tahun 2020 our Smart Saham Asas Reloaded ini, nama pun Reloaded, telah di-revamp dan ditambah nilai kan. Lebih komprehensif modul yang akan dikongsikan di dalam Smart Saham Asas, which is kalau tuan-tuan dan puan-puan lihat di laptop anda masing-masing, kita akan adakan Smart Saham Asas webinar selama 2 hari tuan-tuan dan puan-puan, 6 dan 7 November. Kita baru saja habis 3 dan 4 Oktober lepas, di mana partisipan lebih daripada 100 plus. Alhamdulillah, tahniah kepada alumni-alumni baru dan alumni-alumni lama. Jadi kepada mereka yang masih zero dan ingin mendalami apakah sejarah saham, apakah yang menggerakkan harga-harga saham, apakah prinsipal dan law yang digunakan, macam mana kita nak dapat bebas kewangan ataupun kaya dalam pasaran saham ni sendiri. I tell you guys, this is the rich people game. Okay, inilah rahsia-rahsia orang kaya untuk bertambah lagi kaya. Kalau kata kita punya guru tu Ali Adam, ada cheat sheet dia katakan, untuk kaya kita kena cover 2T, equity and property. Jadi equity itulah saham tuan-tuan dan puan. Jadi 6 hari bulan November nanti kita akan mulakan dengan hari pertama dan hari kedua akan dikongsikan oleh Tuan Ali Adam tentang satu sesi yang pertama, market outlook ataupun unjuran pasaran yang terkini dan produk-produk yang ada di pasaran saham dan pengiraan kos-kos yang ada, dan juga bagaimanakah kita nak tackle ataupun nak spot the hot stock di dalam pasaran saham bursa khususnya. Okay, even global pun kita akan kupaskan, Apple ke Tommy Pack. Okay, tuan-tuan dan puan. Jadi feel free to join us with Smart Saham Asas Reloaded. Just go to our izatwealth.org untuk ketahui lebih lanjut berkenaan kita punya seminar
yang mana saya akan kongsikan di bahagian chat. Okey, di bahagian chat tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat program-program yang ada daripada Smart Saham khususnya untuk tuan-tuan dan puan-puan sertai kita. Okey, insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih. Saya mewakili Smart Saham memohon maaf jika ada salah silap dan jumpa anda pada esok hari di waktu yang sama dengan topik yang lebih menarik. Bukan hari ini tak menarik, semuanya menarik, tetapi orang kata topik yang lebih baru untuk anda semua pelajari. Okey, dan ingatlah seperti biasa, the best kita belajar tentang investment, betul tak tuan-tuan dan puan? The best investment is always yourself. Okay, knowledge is the best interest. Thank you very much guys, tuan-tuan dan puan. Saya ucapkan selamat malam dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.